Jadi ni aku nak tunjuk cara buat slime. Dari bahan dia gum, sedikit air, macam mana lah banyaknya glue korang, glue water. Aku guna glue water tapi janganlah ada toksik, no toksik. Sabun cuci baju sikit je, ikut glue juga. Dan air sekali ya lah, bekas sama pengacau je mulut. Sorry ya kalau bising sikit. Masukkan gum sikit je, jangan banyak tau, sebab gum ni dia ikut kemampuan korang. Kalau korang nak banyak-banyak, sikit-sikit. Saya jangan buat banyak dulu sebab orang nak beli. Cara digerak, sorry ya, gerak sikit. Sebab petang kat sekolah kan. Sikit je. Macam korang dah banyak ni. Terus kalau korang buat sikit je, sebab ikut lah. Kalau korang banyak. Sikit-sikit. Masukkan air. Oh sorry. Terkena perasan. Sebanyak berapa kali korang nak gaul, sebanyak korang nak air tu, dia sudah menggumpal. Sebab dia sudah menggumpal sebab dia tapi berair. Sebab sebenarnya dia dengan sabun akan berair. Sedikit dah berair. Kalau korang tak suka tu sudahlah. Tapi orang beli kat saya. Sabun bekal macam ni saya jual RM1. Tak tahu lah korang nak cakap murah atau mahal. Orang lain dia murah. Tak lagi gum sebab dia belum menggumpal dengan betul. Sikit je. Gum sama sendok. Sorry lah, bising lah. Sebab ada kereta ya, dekat sini ada kereta, so yang bising sikit. Dia menggumpal sedikit. Supaya sedikit. Sikit je, jangan banyak. Dia boleh jadi keras sangat. Dia jadi keras. Tapi kita tak nak ni toksik gum tu. Macam ni. Sudah bisnis ke? Nampak kat luar kan? Apa dah tak ada daurangnya. Okay, dia sudah jadi tu ya. Step ni step 1 ya. Kita nak buat step 2 pula. Step 2 sorry lah, kita tak boleh dapat sekarang. Dulu saya dengan kawan saya lah. Ni dia sudah jadi slime-nya, tapi dia tak berapa sangat. Dia tak berapa sangat jadi, tapi sebab dia terbanyak serbuk sabun. Tapi korang ikut macam mana korang buat. Sekarang aku buat slime juga lagi. Gumnya ni, air dia ni korang buang. Sampai cuci baju je tau guna. Gum ni korang gaul je sampai dia sebat. Banyak mana korang nak gaul. Ini mana yang korang nak lah. Korang gaul je sampai dia sebati dengan bekas tadi tu. Itu je. Kalau dah menggumpal tu, tak payah dah letak sabun. Sabun ikut korang nak. Banyak-banyak sebab
kita tak nak guna air. Sorry lah kalau video ni bising. Saya tak bisa lah dekat luar. Nanti saya pun nak kena buat kedua juga. Tak boleh buat kat dalam. Bising juga. Kalau masuk ke air. Air tu banyak tau sebab nak bagi dia lembut. Memang dah dry. Terpaksa dah dry. Teman-teman, ni korang dah gini dia jadi panas nanti tau sebab tu letak. Okay, first korang masukkan semua air dalam bekas sabun tu, korang kacau je. Dia jadi panas tau nanti. Dia jadi panas sebab ni belum cuci baju kan, tapi memang panas tau. Ada air tu ni panas sebab dia asid. Jadi ni belum panas, so dia asid. Dia panas. Dia panas. So ni sikit je baju ni. Kalau ni sampai sepatu. Jadi korang letak gam. Sikit je. Sikit sangat. Okay. Sikit je. Baru korang buang yang mana kopi tu. Sikit je gam. Nanti dia tak jadi langsung. So kalau sikit gam dalam bekas tadi tu yang korang buat tadi, tapi korang jangan sampai buang sekali-sekali. Jadi tu dah je selama dalam 2 hari ke, tak salah. Biarlah dekat luar boleh, kat dalam boleh. So dia kat luar, dia kering dekat luar. Assalamualaikum korang.